tahu pemain aja. Pakcik sempat buat kerja sikit. Aikah, bila nak ready di sini? Tak ada apa nak makan nasi kenduri. Jangan minta usahalah. Buah kenduri. Kenduri. Kesian, hormatlah orang tua. Ya. Pakcik, kenapa manusia boleh belajar berenang? Ikan tak boleh belajar berjalan. Dah, Assalamualaikum. Ciptaannya begitu, dik. Saya pernah mimpi basah basuh. Basah basuh. Basah sini. Orang kita mimpi basah pula. Double kill. Pakcik jahat basuh. Tak pernah bagi skin. Lain macam dia orang. Yelah, pakcik jahat lah ya, Syakir. Baru je nak bagi kamu skin. Dah cakap pakcik jahat, kau mahal lah bagi. Pakcik ikut cakap saya.